Jadi bercakap tentang hal ini, kita nak supaya kita lebih faham dan lebih tahu supaya tak kita salah faham pula apabila merujuk kepada hubung kait di antara ilmu, penyampaian ilmu dan orang yang belajar, di antara guru dengan murid. Maka kita nak tanyalah kepada Fadil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, kita nak tanya bagaimana hubungan yang sepatutnya dibina di antara seorang guru dengan murid, dan juga bagaimanakah seorang murid yang belajar dengan guru, adab-adabnya, sikapnya, yang ianya adalah telah terbentuk dalam tradisi Islam ini, yang telah pun ada dalam tradisi Islam ni sampailah ke zamannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadhal Habib, insyaallah. MasyaAllah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Terima kasih kepada Fadil Habib Najmuddin Muhammad Al-Khirit, sahabat-sahabat saya, Al-Fadil, Al-Ustaz Dr. Muhammad Hafiz As-Sarani, juga sahabat saya sama-sama belajar di Mesir, di Al-Azhar, Al-Fadil Dr. Sayyid Syahrizan bin Sayyid Aqil Al-Attas, hadirin, hadirat muslimin muslimat yang hadir baik melalui live streaming atau yang hadir di Musalla Al-Abrar Yayasan Taufik. Pada dasarnya hubungan antara murid dengan guru ini mujassad, nyata, jelas daripada praktikal baginda Rasulullah dengan sahabatnya sendiri, yang daripada situ kita dapat mengambil hubungan antara guru dengan muridnya. Baginda Rasulullah ketika mengidentifikasikan dirinya, beliau mengatakan, innama bu'itsu mu'allima. Saya ini diutus sebagai seorang mu'allim, yakni sebagai seorang cikgu, sebagai seorang guru. Ini hakikatnya adalah berpandukan dengan bimbingan Al-Quranul Karim dan juga sunnah Nabi Muhammad SAW pada adabnya, pada ilmu yang dicari daripadanya, mengklarifikasi guru itu yang bagaimana. Semua itu ada di dalam Al-Quran dan juga ada di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, sehingga bila berbicara tentang hubungan guru dengan murid, itu tidak hanya dilihat daripada aspek kata ulama saja, tapi ada rujukannya pada Quran, ada rujukannya pada hadis Nabi Muhammad SAW. Di antaranya adalah hadis baginda Rasulullah bersabda, bukan golongan kami yang tidak hormat kepada yang tua, tidak sayang kepada yang muda, dan tidak memberikan hak kepada guru. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan golongan aku yang tidak sayang kepada yang kecil, hormat kepada yang tua, dan memberikan hak kepada guru. So dalam hal ini Nabi memberikan kata kunci hormat kepada guru. Seperti tadi pun dikatakan, kedudukan guru itu sama dengan kedudukan orang tua di dalam kita memberikan penghormatan. Kalau kita melihat di dalam hadis Nabi Muhammad, dalam kisah para sahabat yang merupakan murid kepada baginda Rasulullah SAW, digambarkan kalau mereka berada di hadapan baginda Rasulullah, katanya seakan-akan di atas kepala mereka ada seekor burung. Maksudnya apa? Tenang, khusyuk, sakinah, suasana majlis ta'limnya Rasulullah SAW. Tidak cukup suasana adab itu ada antara para sahabat dengan baginda Rasulullah sendiri, tetapi antara sahabat dengan sahabat juga. Coba kita, sahabat ini ada sahabat yang senior, ada sahabat yang junior, yang muda. Yang muda belajar kepada yang tua. Kita melihat dalam hadis, ialah kita sebut hadis juga karena hadis sandarkan kepada sahabat, namanya hadis mauquf. Kisah antara Sayyidina Abdullah bin Abbas dengan Sayyidina Zaid ibn Thabit.
ketika Sayyidina Abdullah bin Abbas datang ke rumah Zaid ibn Thabit, kemudian ingin ketuk pintunya, risau mengganggu kesibukan gurunya, maka beliau pun terpaksa menunggu di hadapan pintu sampai Zaid bin Thabit pun keluar daripada rumahnya. Didapati masa yang dihabiskan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas menunggu cukup lama. Buktinya adalah wajahnya ini dipenuhi macam dengan debu karena hembusan angin di padang pasir itu membawa debu dan mengenai kepada tubuh badannya, sehingga katanya orang kalau lalu di hadapan rumah Zaid bin Thabit tak perasan kalau itu Abdullah bin Abbas, sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya setelah keluar daripada rumahnya dan Zaid bin Thabit terperanjat, ada Sayyidina Abdullah bin Abbas di situ dan dengan waktu yang lama, dan kebetulan Zaid bin Thabit ingin pergi menghadiri jenazah. Maka pada ketika itu sedang menaiki kendaraannya, dipandu atau dipegang zimam, kendali tunggangan Zaid bin Thabit. Lalu kata Zaid bin Thabit mengatakan, lepaskan kendali itu wahai sepupu Rasulullah. Maka Abdullah bin Abbas mengatakan, hakadha umirna an naf'ala bi ulama'ina. Demikian kami diperintah untuk hormat kepada ulama-ulama kami. Ini kan hormat, ya kan. Sampai ke destinasinya, dan setelah sampai di situ Zaid bin Thabit ambil tangannya Abdullah bin Abbas dan dicium. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, apa yang kamu buat wahai sahabat Rasulullah? Katanya, hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti rasulina. Demikian kita ini diperintah untuk hormat kepada ahli keluarga Nabi kami. Yani hubungan antara mereka ini terasnya adalah adab satu dengan yang lain, walaupun Abdullah bin Abbas jauh lebih muda berbandingkan Zaid bin Thabit, tapi hormat kepada hubungan kekeluargaan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini yang kita lihat hubungan antara guru dengan murid. Bila kita melihat tadi dah disebutkan oleh Al-Fadhil Ustaz Dr. Hafidz Sorani berkenaan dengan cium tangan, ya, cium tangan. Tadi pun Sayyidina Abdullah bin Abbas dicium tangannya, dan juga Thabit Al-Bunani ambil tangan Anas bin Malik dicium. Katanya, kenapa? Sebab tangan ini menyentuh tangannya Rasulullah. Aku tak dapat cium tangan Rasulullah, aku cium tangan yang sentuh tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dikatakan ihtiram atau tabarruk, yakni mengambil barakah dengan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada beza kalimat ta'assub yang diperincikan definisinya tadi, yakni sifat melampaui batas tanpa melihat itu perkara hak atau batil, yang penting disokong, dibela walaupun perkara yang batil. Tapi at-tabarruk ini adalah lebih kepada menginginkan keberkatan daripada Allah pada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, baik itu guru atau kepada hal-hal yang lainnya. Kita kalau melihat di dalam syariat kita berkenaan dengan orang mengambil barakah ini, baik daripada seseorang atau daripada hal yang lain, semua itu ada nas daripada Al-Quran dan juga daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Kita bersetuju dengan golongan yang mengajak kepada kita berpegang kepada Quran dan Sunnah. Mari kita berpegang kepada Quran dan Sunnah, mengikut perspektif Quran dan Sunnah, bukan mengikut perspektif orang yang hanya pegang bendera mengajak untuk pegang kepada Quran dan Sunnah tanpa merujuk dengan sebenarnya. Kita melihat al-barakah yang ada di dalam Al-Quran, ya. Allah meletak al-barakah itu apa, ya? Sebelum kita nak perincikan lebih detail. Al-barakah ini al-khairul ilahi, yakni kebaikan yang banyak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran, Allah meletakkan keberkatan pada firman-Nya. Kitabun anzalnahu mubarakun. Kitab, yakni Quran, diturunkan oleh Allah, ada barakahnya. Allah letakkan barakah pada tempat. Seperti Baitul Maqdis, Ka'bah, Madinah. Dalam Al-Quran, allati barakna hawlahu. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladhi bi Bakkah mubarakan. Allah letakkan keberkatan pada hujan. Wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan.
Jadi ada keberkatan kepada hujan. Allah letakkan keberkatan pada orang. Dalam Al-Quran Allah berfirman, وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا melalui lisan Nabi Isa AS. وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنتُ. Allah menjadikan saya membawa berkah. Jadi keberkatan itu adalah pemberian daripada Allah. Bukan orang itu yang bagi berkah. Macam apa orang ada satu statement mengatakan bahwa yang ada berkah itu adalah Rasulullah. Selain daripada Rasulullah, tak boleh memberi berkah. Kalau berbicara tentang pemberian barakah, sesiapapun tak akan mampu memberikan barakah karena yang punya barakah Allah Subhanahu wa taala, bukan sesiapapun. Jadi ketika orang mencari berkah daripada orang tu, bukan orang tu yang beri barakah, Allah yang bagi barakah. Seperti hujan, Allah letakkan barakah walaupun hanya air. Seperti tempat itu ada barakah dengan pahala walaupun hanya tanah. Dan begitu seterusnya. Orang pun juga demikian. Ketika orang mengambil berkah daripada orang lain, maksudnya mengharapkan keberkatan daripada Allah melalui orang yang baik. Seperti mana kita menginginkan berkah daripada Allah, daripada tempat yang baik, daripada air Zam-Zam, daripada makam Ibrahim. Air Zam-Zam itu apa sebabnya, kenapa lain daripada air yang lain? Sebab Allah letakkan barakah pada air Zam-Zam yang tidak diletakkan pada air-air yang lain, walaupun itu air juga. Jadi mengambil keberkatan daripada guru tidak ada bedanya dengan menginginkan keberkatan yang diberikan oleh Allah, baik pada air Zam-Zam, baik itu kepada tempat, baik itu kepada makam Ibrahim. Kata makam Ibrahim itu batu je di situ. Kenapa disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla? Mengharapkan keberkatan daripada kebaikan yang Allah letak pada batu. Allah dah letak di situ, ya cari. Macam itu juga kalau kita cari keberkatan daripada orang-orang yang mulia di situ. Kalau pada batu Allah letakkan berkah, takkan pada orang yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, yang wara', yang wali min auliya illa istiqamah, yang khasyah, khusyuk pada Allah, alim, rabbani. Apalagi, bukankah para ulama itu adalah menempati kedudukan kedua setelah para anbiya? Apakah kedudukannya tanah dan batu dibandingkan hati seorang alim yang menempati tempat yang kedua setelah para anbiya dan juga para rasul? Oleh sebab itu kalau kita melihat, kita ada 4 kategori, ya, 4 perkara yang perlu kita fahami. Yang pertama, orang tidak percaya orang ini wali min auliya, atau dia tak percaya orang ini tak ada apa-apanya, tak ada barakahnya. Hak anda untuk mengatakan fulan ini orang biasa je, tak ada apa-apanya, tak ada barakahnya. Hak anda untuk menilai. Tetapi anda tidak berhak untuk menafikan keberkatan pada orang yang Allah akan letakkan keberkatan padanya. Kenapa pula dinafikan keberkatan pada seseorang? Bukan anda Tuhan untuk menentukan orang itu tidak menjadi sebab barakah atau tidak. Hak anda untuk tidak percaya orang ini barakah atau tidak, wali atau tidak. Itu hak anda. Tapi anda tidak berhak untuk mengatakan barakah tidak ada pada para aulia. Tak boleh nak menafikan. 2 perkara, ya. Yang ketiga, orang mendakwa saya ini adalah orang yang bawa berkah. Ini problem. Yang keempat adalah orang yang percaya bahwasanya dia berdoa kepada Allah untuk orang yang datang kepadanya minta barakah daripada Allah Subhanahu, daripada orang itu. Dia tidak meyakini dirinya yang memberi berkah, tapi dia berkeyakinan Allah yang memberi berkah atas keyakinan orang itu yang datang kepadanya meminta barakah atau hormat kepada gurunya atau tabarruk dengan gurunya. Tentu dua perkara yang berbeza. Yang pertama, dia ingkar atau tidak meyakini fulan itu membawa barakah. Itu terpulang kepada anda. Anda tidak dituntut untuk beriman, percaya kepada orang itu bawa barakah atau tidak. Tapi anda tidak berhak menafikan barakah pada seseorang yang diberikan oleh Allah, karena Allah memberikan barakah pada tempat juga beri barakah kepada orang. Itu kedua. Yang ketiga adalah orang yang mendakwa dirinya, saya ini kalau orang datang saya akan beri barakah. Ini problem. Barakah bukan awak punya. Barakah Allah yang punya. Tapi dia mengatakan orang yang datang kepadanya untuk meminta barakah, dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala,
maka ini adalah perkara yang memang benar karena datangnya keberkatan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita melihat di dalam beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah keberkatnya, jangankan kita ambil berkat orang lain, Nabi ambil berkat sahabatnya. Ayo, kurang apa lagi dah? Nabi ambil berkat, ya Nabi ambil berkat. Guru ambil berkat daripada muridnya. Nabi mengambil berkat untuk mengajarkan supaya kita ini percaya sama barakah daripada orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Ya, kita di dalam Imam Tabrani ada meriwayatkan, Abu Nuaim dalam Hilyatul Awliya ada meriwayatkan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, di offer untuk berwuduk daripada tempat khusus atau wuduk daripada tempat kaum muslimin berwuduk?" Kalau tempat kaum muslimin macam ada apa namanya midhar atau tempat untuk berwuduk macam kolam lah atau kolah. So semua akan berwuduk di situ. Ya kan, berwuduk jatuh di situ. Nabi ditanyakan, nak diambilkan tempat wuduk khas atau nak berwuduk daripada bekas wuduknya orang-orang mukmin? Kata baginda Rasul, aku nak berwuduk di tempatnya orang-orang mukmin untuk ambil berkah daripada orang mukmin. Ya salam, ayallah sayyidul mutabarrikin, sudah ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita diproblemkan ambil berkat daripada guru, ini guru ambil berkat daripada murid. Ya Allah. Kurang apa lagi berkenaan dengan manhaj yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak merujuk kepada kitab dan sunnah, ini kitab, ini sunnah. Kalau ada kitab dan sunnah yang lainnya, Allahu a'lam lah. Yang kita kedepankan ini sudah daripada Quran dan juga daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada terakhir ini. Ada golongan wanita, beberapa orang wanita beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketika itu Nabi makan qadid. Qadid ini daging yang dicampur yang sudah kering, mudahlah untuk dikunyah. Gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil itu makanan, dikunyah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikeluarkan daripada kunyahan itu bagi kepada 4 orang, satu sikit, dimakan semua oleh 4 sahabat yang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa itu tak ada orang kata menjijikkan macam zaman kita sekarang ini, ya kan? Bukankah campur dengan lidah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Dimakan. Orang tahnik itu, orang tahnik, ya kan? Tahnik itu pakai pakai TOIS ke atau pakai rig yang dikunyah, kurma dikunyah, sebelum dikunyah baru dimasukkan ke dalam mulut bayi. Tujuannya apa? Untuk mengambil keberkatan daripada siapa? Daripada keberkatan yang Allah letakkan kepada orang yang saleh. Of course, orang tak akan datang minta tahnik kepada orang yang syaribul khamr, yang minum arak, yang berbuat dosa mungkar, yang berbuat dosa besar. Of course akan datang kepada orang yang dilihat dia husnul dzan. Orang ini orang baik, orang ahli ibadah, orang ahli taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala, menginginkan keberkatan yang Allah berikan kepada mereka. Bila ini yang ada dalam Quran, bila ini yang berada dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini juga mawaqif yang ada pada para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kalau bukan mereka yang menjadi panduan, siapa lagi yang menjadi panduan kepada kita? Demikian dijadikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul qurun qarni, sebaik-baik kurun-kurun aku, yakni kurun Nabi, kemudian kurun setelahnya dan kurun setelahnya. Yang saya ceritakan tadi adalah semua bahagian daripada orang-orang yang hidup dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahukah kita Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, dihantar surat oleh Al-Imam Syafi'i. Katanya, aku bermimpi kalau Rasulullah SAW menyampaikan kepada aku agar supaya engkau bersabar akan musibah yang menimpa kepada engkau, namun musibah itu akan hilang dan engkau akan diangkat derajat engkau di hari kiamat nanti. Mimpinya Imam Syafi'i bagi tahu kepada muridnya namanya Ar-Rabi', bagi tahu kepada, dihantar daripada Mesir pergi ke
Baghdad untuk beritahu kepada Imam Ahmad bin Hanbal menceritakan tentang mimpi Imam Syafi'i. Jumpa Imam Rabi' dengan Imam Ahmad bin Hanbal dan diberitahukan khabarnya. Katanya alhamdulillah, yakni khabar gembira yang didapat oleh Imam Ahmad bin Hanbal melalui mimpinya Imam Syafi'i, kalau dia akan diduga dengan satu dugaan, namun dia akan diangkat darjatnya oleh Allah. Dugaan itu dimaksudkan adalah khalqul Quran. Ketika berlaku fitnah, Quran dikatakan makhluk, Imam Ahmad hidup di zaman itu. Maka Imam Ahmad bin Hanbal yang gembira dengan khabar yang dibawa oleh Rabi' daripada Imam Syafi'i, pakaian yang dipakai yang lekat dengan kulitnya dibuka, diserahkan kepada Rabi' sebagai hadiah. Karena dia datang bawa berita gembira, dia diberi hadiah oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Balik pergi ke Mesir, jumpa dengan Imam Syafi'i, ditanya apa kata Ahmad bin Hanbal, beritahu alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa yang dia beri kepada kamu? Katanya aku diberi pakaian yang dipakai olehnya. Katanya aku bukan nak buat apa-apa dengan pakaian itu, tolong basahi itu baju dan diperas, bagi kepadaku air perasan baju Imam Ahmad bin Hanbal, diminum dan dimandikan untuk diri Imam Syafi'i. Kurang apa lagi? Ta'assub kot mungkinlah. Kalaupun ini ta'assub, kita nak ikut ta'assubnya Syafi'i, tak apalah. Ikut ta'assubnya Imam Ahmad bin Hanbal daripada ikut ta'assub orang yang tuduh dia sendiri tak tahu apa itu ta'assub. Dan demikian yang kita lihat daripada beberapa pewaris bagi para anbiya dan para rasul, menceritakan tentang antara at-ta'assub wa tabarruk. Jazakumullah khair. Jelas kepada kita, bermakna tak boleh kita ni apabila melihat seorang murid yang ihtiram, menghormati kepada guru, dan sudah tentulah setiap orang itu ada perbezaan. Contohnya emosi, kan, perasaan. Tak dapat untuk kadang-kadang tu nak samakan di antara satu dengan yang lainnya. Ada orang yang memang dia tu hilang dah perasaannya. Dengan guru pun dia anggap seperti mana? Biasa, seperti orang biasa. Bermakna dia orang yang malang. Tapi ada orang Masya Allah, dalam jiwanya dididik dengan rasa penuh penghormatan terhadap guru. Dan kadang-kadang tu ialah agak nampak over tindakannya itu, tapi masih dalam batasan syarak. Bermakna tak boleh untuk kita nak dakwa bahawa dianya ta'assub. Begitulah kalau seorang datang contohnya kepada seseorang yang dia anggap orang itu saleh dari pandangan dia. Yalah, kita ini nahkum bil zawahir. Kita tak tahu apa yang dalam hatinya, yang dia buat tersembunyi, mana kita tahu. Kita tahu tengok Masya Allah, kita anggap dia orang saleh dengan penampilannya, dengan apa yang dia ajar, dengan cara apa yang dia bercakap. Kita pun bersangka baik begitu. Kemudian tiba-tiba kita bawa air. Tolonglah minta doa, kan? Dia kata doakan air ni untuk saya. Seperti itu contohnya. Kemudian orang ni pun doakan, Masya Allah tabarakallah Syekh ni. Adakah itu disebutkan ta'assub? Mungkin orang tu mungkin tiup sikit. Mungkin terkeluarlah air liur dekat dalam tu. Dah mula kata, wah ini ni ta'assub ni air liur Syekh ni diminum. Masya Allah. Sedangkan perbuatan ini sudah disebutkan tadi, ada di dalam Al-Quran, ada juga di dalam sunnahnya Nabi SAW. Sebab ada orang kata kita tak boleh hanya ikut pendapat-pendapat para ulama. Kita kena ikut Al-Quran ketika kita ikut As-Sunnah. Tapi apabila kita sebut tentang Al-Quran dan As-Sunnah, dia kata, oh bukan begitu pemahaman dia Al-Quran dan Sunnah. Jadi rupa-rupanya yang kita sebut tadi, yang ta'assub ni siapa? Kan? Jadi kita kena betulkan yang itu.